Assalamualaikum dan selamat malam. Kita kembali ke episod ke-11 The Tiger Show. Sempena Hari Raya yang mulia ini, saya nak mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua pendengar dan penonton The Tiger Show Podcast dengan ucapan selamat Hari Raya dan maaf zahir batin. Hari ini kita menjemput kembali tetamu kita yang agak terkenal dalam kalangan pendengar dan penonton Tiger Show, Syamudin Rais. Selamat Hari Raya, Syam. Selamat Hari Raya macam? Raya kau macam? Aku okey. Okey, jalan jam lah. Okey, gila-gila. Balik kampung. Macam mana dia Tak, dia tak ada. Dia gaya ni aku ada panggil apa tau? Orang yang tidak balik kampung ni, aku panggil apa tau? Raya Bangla. Raya Bangla. Saya kat KLCC lah. Ambil gambar. Ini gambar. Itu dipanggil Raya Bangla. Yang tak balik kampung ni, duduk di KL kan, dipanggil Raya Bangla. Okey. Hisham secara rutinnya kalau tiap-tiap raya ni balik je. Balik kampung. Biasanya berapa hari sebelum raya ke? Petang raya tu nak balik lah. Pasal lampu, kira tu. Malam tu ada apa yang dipanggil tu. Pergi rumah ke rumah tu. Ziarah lah. Bukan ziarah. Apa ni? Apa kalau Kristian Takbir raya. Kalau Kristian tu panggil Christmas Carol. Kalau orang Islam tu takbir raya. Malah takbir sampai pukul 1 pukul 2 pagi. Okey. Ramai ke adik-beradik? Adalah anak cucu cicit lah. Cicit mana ada Hisham? Ada. Piot ada. Okey. Okay, Hisham, satu ketika dulu saya pernah terbaca artikel yang Hisham tulis tentang konspirasi penukaran nama ni lah, lebih kurang konspirasi. Contohnya macam Tanah Melayu jadi Melaya, Kampung Kerinci bangsa South. Hisham sering timbulkan isu ni. Kenapa Hisham? Ini untuk saya ni penting. Ini bersangkutan dengan kesedaran, bersangkutan dengan identiti, bersangkutan dengan siapa kita. Saya bagi contoh ya. 2 tahun lepas, Turki mengalih nama dia, Turkiya. Nama asal usul dia. Kita dulu tahu ketika saya sekolah, contohnya sekolah menengah, belajar ilmu alam, kanton. Tapi sekarang, apabila China, Tiongkok telah bebas, dia kembali kepada nama asal dia, Guangdong. Guangdong. Itu nama asal dia. Contohnya dulu kita kata, Ceylon. Mana? Ceylon. Sri Lanka. Dan baru-baru ini, Modi, apabila ada persidangan antara bangsa ya, mana pemimpin dunia datang, dia kata datang persidangan itu Barat ini nama asal India. Itu kita katakan kenapa kita panggil sebelah barat tu barat, kerana mengarah India tu barat. Jadi ini kesedaran inilah. Tapi kita pula secara itu kita tanpa berbincang, tidak ada kesedaran diri. There's no real consciousness kesedaran. Kita ini tanah Melayu. Tak tahu siapa. Malaya ni British panggil dia Malaya. Jadi ini nama kita ni tanah Melayu. Seharusnya kita ini orang Melayu. Siapa yang datang sini Melayu. Karena itu kita lihat dulu. Ingat tak? Ketika perjuangan untuk mencapai kemerdekaan ni, PKMM, Parti Kebangsaan Melayu Melaya ini mengajukan sesiapa yang lahir mengenai dia ini dianggap Melayu. Tak. Maksudnya orang Cina pun. Kerana jadi kita ni harus negara bangsa kita bangsa, dan Melayu ini ialah satu kumpulan kepulauan Melayu yang dipanggil Nusantara. Artinya Sumatera itu Melayu, Jawa itu Melayu, Brunei itu Melayu, Sabah Melayu, ini Melayu. Jadi ini, tapi tidak tahulah tiba-tiba saya cilaka betul lah. Siapa menukar nama bangsa South? Itu Kerinci Pantai Dalam. Itu nama asal, itu nama usul, itu pensejarahan. Mematikan Kampung Kerinci, Pantai Dalam, adalah hukum, artinya mematikan pensejarahan Melayu. You kill the historical root. Ini kezaliman, ini kejahatan, ini sama macam Zionis Black Rock, sama juga peranan yang melakukan, menukarkan nama. Dan Palestin dijadikan Israel. Ini menukar nama. Dipanggilkan kalau dipanggil tu dialihkan nama Samara, dipanggilkan West Bank Jadi ini Zionis pekerja. Ini semua orang ni saya tuduh mereka ini Zionis. Adalah bangsa South lah, ada Gombak East lah. Ini mana? Di London itu South Bank itu south of the river. Kita ni bangsa South ni south apa? Selatan daripada apa?
Saya nak mencarutlah pukimak dia daripada atau betul harus dicarutkan. Mereka ni pukimak tak tahu sejarah. Mereka ni semua ni muka pukimak. Jadi kerana itu saya katakan harus dikembalikan, harus kesedaran balik. Tak ada. Dan juga kerajaan kita ini, orang ini harus sedar. Nama-nama ini entah apa, Ansdale lah, Southville lah, apa pasal ni? Kenapa ini? Di London tidak ada nama kampung Melayu lah, tak ada. Mereka tidak interested. Mereka kebudayaan dan pensejarahan mereka sendiri. Tidak ada. Mereka tidak penting, dia tidak mahu. Mereka bangga kesejarahan itu. Dah. Jadi kita tidak kita pula tiba-tiba bangsa South. Pukimak bangsa South. Apa? Jadi ini tak betul. Betul. Jadi tak. Saya pun terperanjat. Jadi ini harus dikembalikan dan nama-nama bandar-bandar baru ini harus kembali penjara. Okey. Saya tidak contohnya bangsa itu saya tak marah. Kerana itu ada pensejarahan dia. Bangsa yang sekarang ni bangsa ada pensejarahan dia, itu adalah dulu estate yang dimiliki oleh Belanda. Itu nama dia. Itu lah. Tapi ini yang Kampung Kerinci Pantai Dalam ni diubah kenapa? Ini saya. Jadi ini artinya ada niat jahat, berniat jahat. Orang yang mengalih itu berniat jahat untuk mematikan persejarahan bangsa Melayu. Seperti juga ketika itu kenapa ditukar Malaya ini? British memanggil dia Malaya dan memanggil kita ni Malayan. Tapi tidak, kita ini bukan Malayan. Kita ini orang Melayu. Negara kita ni adalah tanah Melayu. Okey. England, land of the English. Finland, land of the Finnish. Scotland, Thailand, land of the Free Thai. Jadi Malayland, tanah Melayu. Jadi kenapa? Jadi saya mengajukan dan kemudian tiba-tiba jadi Malaysia. Apa Malaysia ni? Tidak ada apa-apa makna. Kita ini tanah Melayu. Ini yang saya tunjukkan. Jadi kesedaran ini dah sampai sekarang. Orang-orang makin lama makin sedar bahawa ini dulu ni daripada United Malay National Organisation, nama parti ini pun nama orang putih sampai sekarang. Jadi dia terikut-ikut. Maksudnya pengkhianatan terhadap isu nama ni kita boleh kata dipelopori oleh UMNO juga. Ya, dia macam United Malay National Organisation. Kenapa kamu panggil diri kamu United Malay National Organisation? Kamu parti Melayu, parti kebangsaan Melayu. Perkembarlah. Kenapa tidak? Tidak United Malay National Organisation. Seolah-olah kamu ini kalau ada nama orang putih itu hebat. Tak ada. Tak, kita taruh. Jadi tidak ada identiti jati diri bangsa. Karena itulah kita lihatlah ada apa? Kalau Petronas berkembar. Kenapa dah? Jadi kita ini minda kita ini dijajah. Jadi kita melihat bahawa jika kita ada memasukkan bahasa Inggeris tu ke dalam jadi kita ni hebatlah. Kita ni jadi hebat. Tidakkah Hisham kalau katalah kita nak tukar balik nama Malaysia ni menjadi tanah Melayu ataupun Semenanjung Malaysia ni tanah Melayu, tidakkah dianggap macam resis? Tidak. Ini masalah ini bukan masalah resis. Macam mana pula orang Melayu jadi resis? Cina datang ke tanah Melayu ni, kita pula dianggap resis. India datang ke Melayu pula tak menasabah. Kalau kita tak menasabah, ini tidak. Resisme ini bergantung. Dia permahalan rasisme ini bukan sikap ini bergantung pada kekuatan ekonomi. Orang Melayu ni tidak pernah rasis. Dia ada prasangka, dia ada prejudis. Dia tidak rasis. Orang Melayu ni tidak boleh jadi rasis kerana dia bukan memiliki harta. Kau tengok kedai-kedai di seluruh ni, di Kuala Lumpur ke, di PJ ke, di Kelang, semuanya dimiliki oleh Cina. Macam mana orang Melayu ni katakan rasis? Kalau dia not possible. Dulu you ada tulis dekat Perancis yang orang Arab bangkit yang miskin. Ya betul. Hisham kata dia orang bangkit sebab mereka Kelas. miskin dan tertindas dalam masyarakat tu lah. Betul. Dia orang luar. Tapi kat sini terbalik. Betul. Yang menguasai ekonomi. Kita yang miskin ni tertindas ni, kita pula dipanggil resis. Tak mustahil. Tak. Kerana itu untuk saya menilai kembali apa yang berlaku pada Mei 13 ni adalah perjuangan kelas. Perjuangan kelas, orang Melayu marah terhadap orang kaya Cina. Memang kaya Melayu tapi sebenarnya kelas struggle, perjuangan kelas. Daripada segi pandangan Marxis ini kelas.
Seperti juga yang berlaku di Perancis itu, di mana orang-orang pendatang Algeria semua itu, mereka yang termiskin, mereka bangun menentang, tak boleh panggil mereka rasis kerana mereka ini membutuhkan, mereka miskin. Jadi you faham tak? There's a class struggle ni, perjuangan kelas. Jadi ini harus menilai kembali. Oh, orang kata pembunuhan ni rasis. Tak ada, bukan. It's not racial riot, bukan racial riot. It's a class riot. Ini baru. 1969 bukan racial riot. 1969 is a class riot. The poor versus the rich. It so happened the poor Is the Melayu, Malays. the rich Chinese. That's what happened. This is my new Marxist analysis. Okey, ini satu yang menarik, satu yang baru kerana sebelum ni isu ni kan menjadi tabu, tak boleh bincang. Tidak. Tentang tabu sensitif ni saya paling marah. Kenapa ada perkara-perkara tabu tak boleh bincang? Kerana perbincangan itu akan mentuntaskan perkara. Jadi tidak boleh, tidak, untuk saya tidak ada tabu, tidak ada yang tidak boleh dibincang, tidak ada isu sensitif. Dan sekarang ini kita tengok sekarang usia-usia sikit sensitif, usia-usia sikit sensitif. Itu saya pun tengok macam isu well itu kan. Well. Jadi sekarang ini semuanya menjadi sensitif. Usia sikit. Jadi tidak ada. Tapi saya menyokong, kamu nak bercakap, kamu bercakap apa yang kamu fikir. Saya nak bercakap apa yang saya nak fikir. Tapi apa yang kamu bercakap itu, saya mesti menjaga supaya saya tidak terkucil hati. Bukan saya tidak membenarkan kamu bercakap kerana akan menyinggung. Tidak. Singgung menyinggung ini adalah perkara biasa. You is insult so biasa. Itu singgung menyinggung ini tak biasa. Ini dunia majmuk, berbagai-bagai masalah. Ada orang kurus, ada orang gemuk, macam-macam. Jadi ada orang bercakap macam ni, ada bercakap ni. Jadi kita tidak boleh, oh saya tersinggung hati. Kenapa kamu tersinggung hati? Belajarlah, keraskan hati kamu, dengar orang cakap. Kalau kamu buat perangai hodoh macam itu, macam kes menampar tu kan, menampar. Oh dia orang Islam, dia menampar. Tak ada. Itu perangai hodoh yang harus dilawan, diterangkan. Ini satu perangai hodoh, walaupun kamu Islam, kamu menunjukkan kamu berkuasa, kamu beriman, tapi kamu menampar orang. Tak betul. Ini tak betul. Jadi yang tak betul tu masih tak betul. Yang benar tu benar. Bukan kerana kamu Islam maka kamu benar. Kerana kamu Kristian kamu tak ada. Untuk saya yang penting itu adalah kesedaran, identiti dia. Jadi untuk saya ni, kerana saudara menimbulkan tentang nama. Jadi nama ini betul penting kerana ia menggambarkan, dia ada pensejarahan. Kampung Kerinci itu pensejarahan. Artinya ada mamat daripada Kerinci. Kerinci ni di mana tahu? Seberang sana Sumatera. Datang membuka. Saya pun tidak tahu. Abdullah Hukum. Siapa Abdullah Hukum ni? Anak cucu kita tahu Abdullah Hukum. Jadi kita harus tahu Pantai Dalam. Kenapa nama dia Pantai Dalam. Tak. Jadi ini harus ditimbulkan. Jadi ini mesti ditimbulkan supaya kesedaran ni. Dan saya suka sekali, senang hati sekali kerana seperti itu. Sekarang ni seperti itu, kesedaran Melayu ini makin lama makin mengembang, dan salah satu mereka, dia tidak boleh lagi terima, tak akan menerima bahawa tempat dia ni tapi nanti kalau kita tak suka tu, okey, contohnya, saya nak bagi contoh gila tak gilanya. Di Perak tu ada satu tempat tau, ketika saya belajar di Kuala Kangsar. Tempat itu saya berkemah. Saya tidur bermalam. Nama dia Teluk Batak. Artinya ada persejarahan dengan orang Batak daripada Sumatera. Tiba-tiba saya balik 20 tahun sudah berkelana, dah jadi Teluk Batik. Apa hal? Kenapa dia jadi Teluk Batik? Itu Teluk Batak. Okey, contohnya Pantai Cinta Berahi. Pantai Cinta Berahi. Itu dalam buku-buku tu Pantai Cinta Berahi. Kerana bunyi laut ombak tu memberahikan. Dan dia Pantai Cinta. Kenapa ditukar? Saya bangga dengan nama dia Pantai Cinta Berahi. It's kamu yang berfikiran kotor, memikirkan seksual. Tapi itu Pantai Cinta Berahi. Kalau kita tengok buku-buku, cerita-cerita, cerpen-cerpen, novel-novel dulu, kita tengok Pantai Cinta Berahi. Ini kebanggaan kita. Jadi ada pensejarahan di situ. Jadi benda ini timbul. Okey, batang bertuntai. Batang bertuntai. Kamu yang kotor ingat batang itu batang mana ni? Tak ada. Batang ini adalah satu nama pada sungai. Orang di Negeri Sembilan panggil batang. Itu batang, bukan batang kote. Ini batang bertuntai itu bukan. Jadi kamu yang berfikiran kotor dia tukar. Jadi saya tak faham. Apa sebab ni masyarakat kita? Tak ada, kerana sebab banyak tengok porno. Bukan. Bukan kata. Kerana kata orang Melayu dulu ni, orang Melayu di Sembilan Jelbu ni kata apa tak? Tak cukup edah.
Apa tu, kaki tak berbedung. Kaki tak bedung. Kaki tak bedung. Artinya pembelajaran tidak mencukupi. Keilmuan tu setengah jalan. Jadi ingat-ingat tu nak tunjuk pandai daripada Teluk Batak jadikan Teluk Batik, daripada Batang Menjuntai jadikan apa, Jaya, Bestari Jaya. Itulah. Bestari Jaya. Itu semua karut. Karut. Dia Batang berjuntai real, ada pensejarahan, ada sungai itu, Batang itu berjuntai. Itu dah macam kampung Nios Batang ataupun kampung Durian Tunggal, ada sejarah dia, macam Alor Gajah. Jadi contohnya, okey, Jalan Alor ni kan. Okey. Jalan Alor. Jalan Alor tak boleh saya tak setuju. Walaupun itu saya sokong orang Jalan Alor Cina pun jangan tukar. Kerana Jalan Alor ni ada di BKL, ada satu ketika nak tukar. Ini Alor, ini jalan. Macam Alor Gajah tu, Alor itu jalan. Jadi ini ada persejarahan dia. Okey, macam di Brickfield. Saya duduk Brickfield. Saya tahu banyak tu apa namanya, Jalan Tun Sambantan. Saya terima hakikat dia. Dan kerana itu tempat Sambantan, tempat orang India ataupun Tan Chen Lok misalnya. Itu tak apa. Lagi satu depan KLCC tu ada apa tu, Jalan Yap Alor lah, Yap Kuan Seng. Yap Kuan Seng ni sepupu pada Yap Alor. Jadi ada pensejarahan dia. Kita tak boleh alihkan kerana dia Cina. Kita tak boleh alihkan tu kerana dia India. Ini ada pensejarahan dia. There is history behind it. Seperti juga Pantai Dalam Kampung Kerinci ada sejarah. Jadi jangan. Saya macam kat PJ dia bagi jalan Ungku Aziz tu okey kot. Betul, itu jalan. Itu saya nak komen lah. Ada sejarah dia. Kerana di Johor pun ada jalan Ungku Aziz juga. Jadi itu. Sebab Hisham pun lain kali mungkin boleh bincang, ada sejarah juga dengan Ungku Aziz. Okey. Okay, menarik isu yang kita bincangkan hari ini sebab dalam 2 episod lepas seorang tetamu kita, Datuk Seri Abdul Rahman Maidin, menimbul juga sedikit tentang isu ni. Contohnya dia bagi tahu di Pulau Pinang, Georgetown, kalau orang Pulau Pinang panggil Tanjung. Nama penuhnya Tanjung Penaga. Penaga. Tak ada. Kita itulah macam India tu di orang India Modi ni, okey, you tak suka politik Modi tu satu perkara lain, tapi secara nasionalisme India dia bagus, dia alihkan barat, seperti juga Erdogan, Turkiya, seperti juga kuantum. Jadi ini mengembalikan identiti pensejarahan dia yang telah dia. Okey, nama-nama tiba-tiba ada Burkina Faso lah, Zaire lah. Ini semua ni nama apabila di Afrika itu nasionalisme tu timbul, orang hitam ni datang, maka dia menamakan tempat itu daripada nama asal usul mereka sendiri. Yang datang dulu yang memberikan nama Malaya ni ialah British. Adakah Hisham tengok masalah ni? Okey, kita tengok contoh macam di Malaysia kita mengamalkan integrasi. Di Indonesia asimilasi. Adakah silapnya pasal kita amalkan integrasi ni? Tidak. Sehingga kan langsung tak ada, kita lihat macam terutamanya yang bukan Melayu, kurang kecintaan pada. Tidak, itu kerana kesalahan kepimpinan pertama itulah. United Malay National Organisation. Dia ini tidak ada konsep nasionalisme. Mereka ini adalah anak didik British. Mereka ini apa yang dipanggilkan colonial boys. Mereka ini anak didik kolonial. Mereka ini dilahirkan, pemikiran dia itu apa yang kita panggilkan sekarang tu, mereka ini adalah buah kelapa. Coklat di luar, putih di dalam. Dia coconut lah, you know. Coconut. Jadi mereka itu. Jadi mereka tidak ada the real identity itu, tidak ada. Dan ini harus kembalikan, generasi sekarang ini meneroka kembali. Okey, asimilasi sekarang ini, apa yang berlaku sekarang ni, seluruh dunia ini, apa yang saudara cakap tu asimilasi atau integrasi. Sekarang ini telah timbul perkara ini di Jerman, di United Kingdom, di Amerika timbul. Bukan kita saja menimbulkan tu. Apabila kedatangan imigran-imigran ini menimbulkan permasalahan. Kita dulu ada Bumi Putra Isma tau. Tapi kita ni mendahului United Kingdom, mendahului Jerman, mendahului Amerika. Di sana Bumi Putra Isma ni adalah nativism. Nativism dipanggil. Artinya anak-anak bangsa di Amerika, anak-anak bangsa di Jerman, di Perancis menaruh kesedaran. Saya lihat juga contohnya di United Kingdom, tiba-tiba Pakistani datang ni,
dia nak tubuhkan pula negara apa yang dipanggilkan menggunakan undang-undang syariah. Mana boleh? Boleh Kamu lah, datang England situ kan. England. Kamu situ England tu negeri orang English. Finland itu negeri orang. Kamu di situ kamu nak mendirikan pula undang-undang syariah. Mana boleh? Tidak. Jadi pernah. Jadi harus juga. Jadi untuk saya asimilasi ini. Dan ini kenapa Malaysia ini gagal macam ni? Kerana apa? Kerana kekuatan ekonomi. The economic forces itu kuat. Yang dimiliki oleh China. Jadi kerana itu kalau tidak di United Kingdom ni China tak ada nak minta sekolah China, radio China, tak ada. You run yourself lah. You forum borang-borang semua dalam bahasa Inggeris, kamu datang ke negeri aku yang run the show. Tapi dulu kerana kita ni orang Melayu di kampung-kampung, jadi kita ketinggalan. Jadi mereka dominasi. Kota-kota ini adalah pencipta budaya. Tapi kalau menang PKMM dulu, kita Lain. akan jadi lain. Lain. Macam mana gambarannya, Hisham, yang boleh bayangkan sikit lah kalau katalah Kita tidak. Burhanuddin Helmi, Perdana Menteri Malaysia yang pertama. Tidak. Rasa saya nasionalisme dia kokoh, identiti kita, kebersamaan kita kokoh kita. Tapi dalam masa sekarang ini, apa yang berlaku sekarang ini adalah kegagalan. Kita bukan saja Malaysia gagal tau. Kegagalan liberal demokrasi ini sekarang ni. Dan ini menimbulkan satu krisis dunia sekarang ini. Ideologically kita dah gagal. Jadi kegagalan demokrasi ini yang menjadikan timbul permasalahan ekstremis daripada pelbagai-bagai golongan. Ekstremis ini kita lihatlah seperti yang muncul misalnya di Syria misalnya ini ekstremis ini timbul. Ini semua ni the byproduct apabila gagalnya. Okey, you mesti tengok tau. You tengok balik sejarah Amerika. Okey. Amerika ini tidak runtuh ketika Perang Dunia Kedua. Okey, tidak runtuh dah. Dia hanya dibom di pelabuhan Pearl saja. Dia datang dia menang. Jadi dia kuat dan dia sekarang ni dia membelanjakan senjata membesarkan Eropah, menjaga Eropah kan. Tapi sekarang peralihan sudah beralih dah berlaku. Dia tak nak spend lagi. Dan sekarang dengar ya, untuk pertama kalinya Jerman mengadakan perbelanjaan bajet pertahanan 600 bilion euro. Terbesar dalam sejarah dia. Dan harus diingati bahawa Perang Dunia Pertama puncanya Jerman. Perang Dunia Kedua punca Jerman. Dan sekarang Eropah dalam keadaan sekarang. Ini keadaan politik ini. Ini kembali kepada yang kau cakap tentang integrasi atau asimilasi. Dan ini kerana itu di United Kingdom, di Jerman, di Perancis, permasalahan ini timbul. Apa agenda? Ialah agenda pendatang baru yang gagal bersama-sama dengan anak native. Ini sekarang ini persoalannya. Dan saya tidak tahulah. Dan kita di Malaysia ini bibit-bibit dia dah timbul. Will itu adalah contoh baru. Ini semua ini contoh. Dan kita lihat perkembangan ini macam apa yang kita lihat hari itu. Stokin kalimah Allah. Ini semua ini manifestasi daripada satu fenomena politik baru yang berlaku di Perancis, yang berlaku di Jerman, yang berlaku di kita tahu. Dan saya perhatikan benda ini sedang berkembang di sini. Soalan akhir Syam, topik ni. Apa yang harus kita lakukan sekarang di Malaysia? Okey, di Malaysia ini rasa saya pertamanya adalah saya pun heran. Kenapa orang rasa saya sekolah satu bumbung itu adalah paling baik sekali. Okey, saya nak ceritakan keluarga saya lah. Ya. Datuk saya ni, Manaf ni lah. Manaf. Dia ni Rais bin Manaf. Okey. Dia ni kira hebat juga orang tua ni. Ni yang cikgu agama. Dia anak dia hantar sekolah Cina. Amjal tu hantar sekolah Cina. Oh, Amjal. Amjal tu hantar sekolah SITC Sultan Inggeris. Ayah saya sekolah pondok. Jadi dia bagi-bagi dah. Jadi dia pembelajaran dia berpisah-pisah. Sekolah pondok ayah Hisham Tok saya. Okey. Tok sebelah ayah itu tu Lebay Maadah ni dia perkumpulan ni dia mendirikan sekolah pondok. Jadi sekarang ini
persekolahan ni contohnya lah. Saya tak tahu kenapa DAP kerana MCA menolak tentang satu bumbung ni. Satu bumbung ini berkenalan. Ketika Betul. kita kecil-kecil dia, kita muda-muda ni, kita tidak ada rasa prasangka tau. Kita kenal acong, kita kenal mutu, dan ini tidak ada lagi tau. Dan makin berkurangan sifat tu. Saya berjumpa kawan saya telah berkelana 20 tahun balik. Saya heran, kawan-kawan saya daripada Kolej Melayu Kuala Kangsar masuk universiti tidak ada kawan Cina. Saya heran, kenapa kamu tak ada kawan Cina? Kenapa tak ada? Jadi ini satu yang baru. Jadi kenapa? Kerana keadaan sekarang, dan ini harus diperbaiki. Kita pengenalan, di mana kita berkenal kali pertama untuk saya lah. Saya berkenal kali pertama di sekolah. Di sekolah. Jadi untuk saya, okey, boleh orang kata macam, oh Isyamuddin tu bercakap macam, bukan resis. Kita harus tahu mesti ada core culture. Dia punya pasak budaya ini di tanah Melayu ini, pasak budaya ini ialah budaya Melayu. Budaya Melayu ini bersangkutan dengan Islam. Betul. Itu dia. Ini pasak dia tau. So, kalau kamu pergi ke Sweden, the Swedes. Kalau pergi ke Jerman, the German. So, itu pasak dia tu. Jadi yang lain ni berkeliling tu. Tadi tak boleh. Jadi kita ni pasak, kita tidak kokoh. Jadi sekarang telah ada kesedaran. Saya lihat dalam masa terdekat ni, kita tak tahu apa terjadi lah. Ini bergantung. Tapi sekarang ni yang memisah-misahkan ini juga politikus lah. Kerajaan, pembangkang samalah. Bukan, mereka nak mencari penyokong. Ya. Jadi paling senang, paling cepat ialah menimbulkan kegusaran, ketakutan bangsa-bangsa. Saya pun memang tak faham kenapa ditentang konsep satu sekolah ni, sebab kalau berkenaan Bukan sekolah satu bumbung. satu bumbung, yalah, Satu bumbung ni belajarlah bahasa Cina dalam tu, bahasa India. Jadi supaya dia betul, apabila pukul 10 dia main tu, dia main sama-sama. Sebab yang ruginya pada pandangan saya, mereka tidak dapat menikmati percintaan antara budaya. Betul. Percintaan antara agama. Betul. Sebab tak kenal maka tak cinta. cinta. Betul. Saya sokong. Saya tokong. Dululah saya ni terlebih cinta, banyak sangat awet. Ada awet Jerman, ada awet Finland, Sebab saya ada teringat balik Hisham, saya mula-mula start menyukai perempuan. Saya teringat masa dah jam 4. Ya. Sebab sekolah saya sekolah semua lelaki. Jatuh cinta dengan cikgu muzik. Amoy. Okey, terima kasih. Kita ucapkan terima kasih kepada Saudara Hisham dan sekali lagi. Terima kasih sekali lagi. Okey. Selamat malam. Selamat sejahtera. Sama-sama. Kita ikuti pada episod akan datang. Tiger Show, the best show in town. Okey, terima kasih.